Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kuliah Zuhur di Masjid Khalid ini bersambung dalam kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam As-Sanusi, dan kita masih berada dalam bahas ini berkenaan dengan sifat ma'ani. Dan kita memulakan pengajian ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian ini, dan mudah-mudahan Allah menjadikannya sebab ini kefahaman dan sebab ini keampunan dan kebaikan, dan Allah menjadikannya sebab keselamatan daripada segala bala dan segala wabak, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa, amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian kita yang lepas, saya telah membicarakan apa yang dimaksudkan dengan sifat-sifat ma'ani, iaitu sifat al-qudrah, sifat al-iradah, sifat ilmu, al-hayah. Minggu lepas kita membicarakan tentang sifat al-hayah. Begitu juga dengan sifat sama' dan basar, dan juga dengan sifat al-kalam. Jadi pada hakikatnya kita telah habis membicarakan definisi kesemua, yakni definisi yang bagi sifat ma'ani. Hari ini apa yang saya akan melakukan adalah saya akan membahaskan dengan lebih dalam lagi tentang apa yang dimasukkan dengan ta'alluq. Ta'alluq ini bagi sifat ma'ani. Berkenaan dengan ta'alluq ini, pertama sekali kita nak faham apakah yang dimasukkan dengan ta'alluq. Ini sebagai misal, ya, bila kita dalam kitab Ummul Barahin sebagai misal, Al-Imam As-Sanusi ini mengatakan sifat kudrat dengan sifat iradah ia berkait dengan semua mumkinat. Ia berkait ini dengan semua mumkinat. Jadi sekarang kita nak faham apa maksud kaitan ini di sini. Sifat ilmu berkait ini dengan semua yang wajib, mustahil dan mungkin ataupun jaiz. Sifat kalam pun sama juga. Ia berkait dengan segala yang wajib, segala yang mustahil, segala yang jaiz. Manakala sifat kudrat dengan sifat iradah, dia berkait ini hanya kepada benda yang mungkin. Sifat sama' dan basar, ia hanya berkait dengan benda-benda yang wujud, perkara-perkara yang wujud. Manakala sifat al-haya, ia tidak berkait dengan apa-apa. Ini yang sekhulasah kita membicarakan ini pada minggu yang lepas, berkenaan ini dengan definisi dan juga secara umum apa yang dimaksudkan dengan berkait dengan. Tetapi pengajian kita pada hari ini, insya-Allah kita akan lihat jenis-jenis kaitan ini. Jenis seperti mana yang insya-Allah ini saya akan kongsikan ini nota ini dalam kitab Masjid Khalid ini. Kita menggunakan kitab ini, kitab mutun. Kita memanggilnya mutun ini Masjid Khalid, yang mana di dalamnya kita mengumpulkan beberapa kitab-kitab dalam ilmu akidah seperti kitab Kharidah Bahiyah dengan terjemahannya, kitab Aqidatul Awam, begitu juga dengan kitab Jawhar Tauhid, dan begitu juga dengan mantiq seperti kitab ini Sulam ini Al-Munawwarak, dan mustalah hadis ini dan sebagainya. Maka berkenaan dengan makna daripada ta'alluq, ya, apa maksud bila kita mengatakan sifat kudrat sebagai misal, ya, sifat kudrat yang ini berkait dengan semua benda yang mungkin. Apa maksud ini kaitan ini? Maka maksudnya adalah kesan daripada sifat itu. Yang ini sifat kudrat ini dia memberikan kesan ini kepada apa? Kepada benda yang mungkin. Yang ini sebagai misal, kita adalah kesan daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dia mewujudkan kita daripada ketiadaan kepada wujud. Maka kita ada kesan daripada penciptaan itu. Maka ini kita maksudkan, yakni kudrat Allah Subhanahu wa taala berkait dengan kita. Dia berkait ini dengan kita, yakni kesan ini daripada sifat. Ini yang saya mengatakan di sini, misalnya kesan daripada sifat ilmu adalah perkara yang maklum. Bila kita mengatakan sifat ilmu, dia adalah sifat kasyifah, yakni dia merangkumi segala yang diketahui. Manakala sifat kudrat adalah ciptaan, ya, ciptaan semua adalah daripada kesan, yakni sifat kudrat. Manakala sifat iradah adalah perkara yang dikhususkan, perkara yang dikhususkan dalam segi dia punya karakteristik, dalam segi dia punya apa kita mengatakan yakni bilangannya, dalam segi besarnya, dalam segi kecilnya, dalam segi wujudnya, dalam segi ketiadaannya, bila dan mana, ini pengkhususannya. Maka sifat iradah ini berkait ini dengan benda-benda yang dikhususkan. Jadi ini yang dimaksudkan, yakni dimaksudkan dengan ta'alluq. Dalam bahasa Arab kita panggil ta'alluq sifat. Jadi asal perkataan ta'alluq ini daripada perkataan ta'allaqa yata'allaqu ta'alluqan,
maka perkataan yang ini ta'allaqa, yang ini maksudnya ia berkait kepada sesuatu. Sebagaimana dalam bahasa Arab misalnya kita mengatakan ata'allaqu bisyajarah, yakni saya mengaitkan diri saya ini dengan pohon, yakni berkait, ya ta'allaq. Maka kaitan yang kita maksudkan daripada sifat ini kepada benda yang dikesankan daripada sifat tersebut. Maka sifat yang berbeza kesannya berbeza, ini dalam segi kesan yang ia berbeza. Sifat qudrat ini membicarakan ini tentang kesan yang ini kewujudan, manakala sifat iradah yang ini kesan pengkhususan, manakala sifat ilmu yang ini kesan perkara-perkara yang diketahui dan sebagainya. Sekarang ini kita akan mulakan ini dengan sifat ilmu. Jadi kita lihat ini di sini, bila kita membicarakan tentang kesan daripada sifat ilmu ni, ta'alluq ini daripada sifat ilmu, ada satu sahaja, satu jenis yang dikenali sebagai tanjiziyun qadim. Ini seperti mana antum lihat ini di sini, tanjiziyun qadim. Kalau antum ini tidak ada kitab ini, boleh ini antum tulis. Ini dia tidak ada banyak kita mengatakan ini perkara. Jadi bagi mereka yang mengikuti, maka boleh ini menulisnya. Tanjiziyun qadim. Sekarang ini saya akan syarahkan ini perkataan ini tanjizi. Di sini kita ada dua perkataan di sini. Kita ada perkataan tanjiziyun dan kita ada perkataan qadim. Baik, berkenaan dengan qadim ini kita faham ya. Qadim seperti mana saya mengatakan banyak kali, dia adalah sesuatu yang tidak ada permulaan baginya. Ini secara ringkas, sesuatu ini yang tidak ada permulaan ini baginya. Manakala perkataan tanjiziyun, yakni maksudnya sudah terlaksana. Daripada perkataan najjaza. Ini kita dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan najjazahu, yakni maksudnya dia melaksanakannya, dia telah melaksanakan. Yakni maksudnya di sini adalah kesan itu telah terlaksana, telah wujud, telah terlaksana. Dan pelaksanaan tersebut adalah qadim. Yakni bukan yakni pelaksanaan yang ada waktu yang tertentu ataupun dulu tidak ada sekarang ada, tetapi dia adalah qadim. Pelaksanaan itu adalah qadim. Jadi sifat ilmu ini kesannya kepada perkara yang diketahui adalah tanjiziyun, yakni qadim. Ini apa maksudnya? Maksudnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui yakni segala-galanya dan pengetahuan ini adalah qadim. Maka kaitannya dengan segala yang diketahui adalah qadim. Ini yang kita maksudkan dengan tanjiziyun qadim. Jadi saya harap ini faham ini insya-Allah. Ini yang dimaksudkan ini dengan ta'alluq tanjiziyun qadim bagi sifat ilmu. Sebab sifat ilmu seperti mana kita mengatakan dia adalah sifatun azaliyatun tankashifu biha jami'ul mawjudati wal ma'dumat. Yakni dia adalah perkara yakni sifat yang azali, yang merangkumi segala yang diketahui daripada perkara yang wujud dan juga perkara yang tidak wujud. Inkishafan la yahtamilun naqid, yakni sesuatu pengetahuan yang tidak akan menerima percanggahan dalam perkaranya. Tidak ada percanggahan dalam ilmu Allah. Ini maksudnya mustahil Allah mengetahui sesuatu tetapi berlaku benda yang lain. Ini adalah mustahil bagi ilmu. Maka kesannya terhadap perkara-perkara yang diketahui, dia adalah qadim dan dia adalah tanjizi, yang sudah terlaksana. Yani Allah ini maha mengetahui segala-galanya qadiman. Pengetahuan Allah Subhanahu wa taala, sifat Allah seperti mana kita mengatakan azaliyah, yakni qadim, maka kesan yakni daripada sifat yakni kepada benda yang diketahui juga adalah qadim dan terlaksana. Ini maksudnya Allah mengetahui segala-galanya sebelum yakni dia menciptakan yakni segala-galanya. Jadi ini yang dimaksudkan dengan tanjiziyun qadim. Jadi saya tak nak memperbanyakkan ini lagi, takut nanti ada orang pula keliru ya. Jadi saya menjadikan ini pengajian yakni yang padat. Ini yang saya maksudkan bila saya nak mengadakan ini pengajian yang Kitab Ulum Barahin, dan juga dengan maksud pengajian ini dirakamkan. Kalau antum tidak faham ini, mungkin insya-Allah ini boleh dengar lagi. Sifat ini qudrat, manakala sifat qudrat ini dia ada dua jenis ta'alluq. Di sini kita akan lihat ini perbezaan daripada sifat ilmu dengan sifat qudrat. Sifat ilmu hanya satu ta'alluq, iaitu tanjiziyun qadim. Kita lihat di sini sifat qudrat ada dua jenis ta'alluq. Apakah ta'alluq ini bagi sifat qudrat? Pertama sekali, apa yang dikenali sebagai suluhiyun qadim. Maka sekali lagi ini saya akan syarah ini tiap-tiap kalimah. Qadim seperti mana, yang benda yang sama kita mengatakan qadim, satu perkara yang tidak ada awal baginya. Khalas. Jadi tiap-tiap kali kita lihat perkataan qadim itu yakni benda yang ini jelas kan. Benda yang qadim yakni dia tidak ada permulaan yang baginya. Yakni sebagai untuk kita memudahkan kita faham. Manakala perkataan yang ini suluhiyun, perkataan yang suluhiyun ini
dia berbeza sikit dengan perkataan tanjizi. Tanjizi tadi kita mengatakan sudah terlaksana. Betul ke tidak? Manakala suluhiyun dialah salihatun an yakuna. Yang ini perkataan suluhiyun dia daripada perkataan salih. Salih. Tapi salih ini di sini bukan maksudnya anak yang salih. Yang ini asal yang perkataan salih ini maksudnya yakni sesuatu yakni perkara itu bila kita mengatakan dia salih, yakni maksudnya dia boleh berlaku. Dia boleh yakni berlaku maksudnya yakni perkara tersebut adalah yakni daripada perkara yang boleh yakni dilaksanakan. Daripada perkara yakni yang boleh yakni dilaksanakan ataupun sesuai dilaksanakan. Sesuai dia perkataan lebih baik salih. Yakni perkataan penyesuaian. Penyesuaian. Jadi asal daripada perkataan yakni salih, penyesuaian. Jadi bila kita mengatakan suluhi, maksudnya perkara ini walaupun ia belum wujud, tetapi yakni penyesuaiannya ataupun kebolehannya untuk diwujudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala boleh berlaku pada bila-bila masa. Sebagai misal, Allah Subhanahu Wa Taala dia menciptakan kita pada waktu yang tertentu. Sebelum dia menciptakan kita, yakni sebelum kita wujud, maka pada bila-bila masa sahaja dia boleh mewujudkan kita kalau dia mahu. Kalau Allah yang ini berkehendak, dia boleh mewujudkan kita pada bila-bila masa yang dia berkehendak. Maka kewujudan kita adalah salih. Kewujudan kita adalah sesuai dengan kudratnya. Sesuai yang ini maksudnya kita di dalam genggaman. Ada sebahagian ini kitab, yakni seperti mana dalam Imam Baijuri misalnya, yakni dia menggunakan perkataan al-qabd. Al-qabd ini kalau kita terjemahkan ini seperti dalam genggaman. Ini apa maksud dalam genggaman? Bukan maksudnya genggaman literal. Genggaman ini maksudnya kita di bawah kuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni walaupun kita belum lagi wujud, tetapi kewujudan kita adalah di dalam kekuasaannya. Dia boleh mewujudkan kita pada bila-bila masa. Maka kita mengatakan ta'alluq ini seperti ini. Ta'alluq ini kuasa Allah Subhanahu Wa Taala dengan kewujudan kita yang belum lagi diwujudkan, maka dia adalah ta'alluq suluhi, iaitu pada bila-bila masa dia boleh mewujudkan kita. Dan ta'alluq ini adalah ta'alluq yang qadim, yakni dia tidak ada permulaan ini baginya. Yakni maksudnya sebelum ini Allah mewujudkan kita, maka kuasanya sudah yakni berkait yakni dengan kewujudan kita. Dia sudah berkait dengan kewujudan kita. Tetapi kaitan ini dia adalah kaitan suluhi, iaitu sesuai dengan kuasanya dia boleh mewujudkan kita pada bila-bila masa. Cuma Allah berkehendak untuk mewujudkan kita yakni pada masa yang tertentu, maka kita diwujudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala apabila tiba masanya seperti mana yang dikehendak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebelum kewujudan kita, maka ia berkait dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, dan kaitan tersebut adalah kaitan suluhi dan bukan tanjizi. Jadi apa bezanya di antara suluhi dengan tanjizi? Suluhi kita mengatakan dia sesuai dengan kudrat Allah, dia sesuai boleh diwujudkan, akan tetapi dia belum lagi diwujudkan. Dia belum lagi wujud. Manakala tanjizi dia sudah yang ini berlaku. Dia sudah yang ini berlaku. Bila kita membicarakan tentang ilmu Allah, kita tidak mengatakan ilmu Allah kaitannya suluhi. Mustahil ini. Kenapa kita mengatakan ilmu Allah kaitannya bukan suluhi? Sebab kalau kita mengatakan ta'alluq bagi ilmu Allah adalah suluhiyun qadim, ini maksudnya yakni Allah Subhanahu Wa Taala dia belum lagi mengetahui. Dia belum lagi ini mengetahui. Apabila yang ini tiba yang ini satu masa baru dia mengetahui. Ini adalah mustahil. Seolah-olah kita mengatakan Allah dulu tidak mengetahui, sekarang dia mengetahui. Maka itu sebab kita mengatakan ta'alluq yang ini bagi ilmu hanya ta'alluq tanjizi, tidak ada suluhi. Manakala ta'alluq yang ini bagi kudrat ini kita harus faham definisi pertama sekali. Definisi ini adalah ijadu mumkin, sifatun azaliyatun yata'atta biha ijadu mumkinin wa idamuhu. Sifat kudrat ini dia adalah sifat ijad, seperti mana kita mengatakan, betul ke tidak? Dia adalah sifat ijad, ini mewujudkan, yakni mewujudkan sesuatu mungkin. Maka benda yang mungkin ini dia diwujudkan selepas ketiadaan. Dulu dia tidak wujud, sekarang wujud. Bagaimana dengan keadaannya sebelum yakni ketiadaan? Maka kita mengatakan tetap di bawah genggaman Allah Subhanahu Wa Taala. Maka genggaman ini adalah ta'alluq suluhi. Nampak tak? Jadi kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa yakni untuk menciptakan manusia
sebelum dia menciptakan manusia. Bukan maksudnya dia menciptakan manusia baru dia berkuasa yang ni untuk menciptakan manusia. Bahkan sebelum Allah menciptakan segala-galanya, dia berkuasa yang ni untuk menciptakan segala-galanya. Yang ni segala-galanya di bawah genggamannya, di bawah yang ni kekuasaannya. Maka kesan yang ni daripada kekuasaan ini yang dimaksudkan dengan suluhiyun qadim. Jadi ini adalah bahagian yang pertama bagi sifat qudrat. Ta'alluq yang ni suluhiyun qadim bagi perkara yang mungkin. Yang kedua adalah tanjiziyun hadis. Tanjizi, seperti mana saya mengatakan, perkataan tanjizi di sini adalah perkara yang terlaksana. Apakah yang ini perkara yang terlaksana yang bagi sifat qudrat ini? Iaitu penciptaan bagi mungkin. Seperti kewujudan kita. Kewujudan kita ini adalah munajjaz, yakni sudah terlaksana. Allah Subhanahu Wa Taala sudah menciptakan kita. Dulu kita tidak wujud, sekarang kita wujud. Maka kewujudan kita terlaksana. Maka sekarang ini kita mengatakan kaitannya dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala ala tanjiziyun, tapi sekarang hadis. Kenapa yang ini hadis? Dia adalah satu pelaksanaan, akan tetapi pelaksanaan ini adalah sesuatu yakni yang hadis. Kenapa? Sebab kita ini adalah hadis, maka ta'alluq ini bagi sifat qudrat ini, bagi penciptaan kita juga adalah hadis. Sebab kalau kita mengatakan ta'alluq tanjizi qadim, ini bagi penciptaan kita, maksudnya kita adalah qadim. Dan inilah mustahil, kita bukan qadim, kita hadis. Kita ada awal ini bagi penciptaan kita. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dia mewujudkan kita daripada ketiadaan kepada wujud. Maka ini adalah tanjizi, yakni sudah terlaksana. Dan pelaksanaan ini adalah hadis. Adalah hadis. Yakni sebab ini ia berkait ini dengan kewujudan kita yang hadis, maka pelaksanaan dan penciptaan ini juga adalah hadis. Yakni Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan. Maka penciptaan ini adalah yakni sesuatu ini yang hadis, sebab ini ia berkait ini dengan perkara-perkara yang hadis. Jadi saya harap ini kita boleh faham ini, insya-Allah. Biasa jemaah ini akan menanyakan misalan, kenapa yang ini tidak qadim? Kenapa tidak tanjiziyun yang ini qadim? Sekali lagi ya, cuba bayangkan ini, kalau kita mengatakan qudrat Allah ada tanjiziyun qadim, ini apa maksudnya? Tanjizi maksudnya itulah terlaksana, qadim ini maksudnya pelaksanaan itu adalah qadim. Ini mustahil ini. Kenapa mustahil? Sebab kita ini, kita menanyakan soalan ini, kita ini hadis ke qadim? Kita adalah hadis. Kalau kita mengatakan ta'alluq tersebut adalah tanjizi, sudah terlaksana, yakni maksudnya kita sudah diwujudkan dan kewujudan itu adalah qadim, maka ini adalah tanaqud. Yakni kita adalah hadis tetapi ta'alluq adalah qadim. Mustahil ini. Ta'alluq yang ini bagi tanjiz, bagi pelaksanaan itu adalah tidak boleh yang qadim, akan tetapi dia adalah hadis. Itu sebab kita mengatakan di sini adalah tanjiziyun hadis. Maka sifat qudrat ini sekali lagi ada dua jenis ta'alluq. Ta'alluq ini yang pertama adalah ta'alluq suluhiyun qadim, yakni sebelum Allah menciptakan kita, kewujudan kita di dalam genggaman kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Allah menciptakan kita, maka ia adalah penciptaan yang terlaksana. Maka kesan daripada qudrat Allah Subhanahu Wa Taala kepada penciptaan ini adalah kesan yang hadis, disebabkan ciptaan ini adalah hadis. Maka disebabkan ciptaan itulah hadis, maka ta'alluqnya ataupun kaitannya dengan ciptaan, dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala juga adalah hadis. Maka ini yang kita maksudkan fi'il Allah Subhanahu Wa Taala. Tanjiziyun hadis ini di sini bagi sifat qudrat, ini adalah fi'lullah, perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Allah yang menciptakan dan meniadakan. Jadi bila kita membicarakan ini tentang fi'il Allah, nanti insya-Allah bila kita akan bicarakan, maka ini yang dimaksudkan ini iaitu tanjiziyun hadis. Maka ini dalam akidah Asy'ariyah, manakala Maturidiyah mereka menyifatkan ini sebagai takwin, sifat ini takwin. Mereka menamakan takwin. Jadi perbezaan dalam segi lafaz. Kita mengatakan tanjiziyun yakni hadis, mereka mengatakan ini takwin. Ala kulli hal, maka ini adalah dua daripada ta'alluq ini bagi sifat yang ni qudrat. Selepas itu yakni kita ada ta'alluq ini bagi sifat iradah. Nampaknya masa yang ni sudah 20 minit. Jadi saya rasa satu hari kalau dah 20 minit, saya rasa saya berhenti di sini. Minggu depan insya-Allah kita akan masuk sifat iradah, sebab kita pun tak nak kelang kabut. Saya takut nanti saya masuk sifat qudrat, lepas itu masuk sifat iradah, lagi beberapa minit lagi saya berhenti. Takut nanti ada kekeliruan. Jadi insya-Allah
saya rasa lebih baik ini saya berhenti ini di sini. InsyaAllah antum ini merajaah sebelum ini kita masuk ini kepada pengajian yang akan datang pada minggu yang akan datang insya-Allah taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan kami. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa akhtim bis salihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.